Sementara itu di Pahang, setakat pukul 7 pagi tadi, bilangan penduduk terjejas banjir di Rompin kekal 1,003 orang daripada 256 keluarga yang ditempatkan di 10 PPS. Jumlah itu meningkat berbanding 790 orang daripada 204 keluarga yang dipindahkan ke 9 PPS di daerah itu pada pukul 8 malam tadi. Menurut aplikasi info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, jumlah penduduk terjejas paling ramai direkodkan di PPS Sekolah Kebangsaan Pianggu melibatkan 284 orang, diikuti PPS Sekolah Kebangsaan Sarang Tiong 208 orang dan PPS Kampung Setajam 187 orang. Satu lagi PPS yang dibuka malam tadi ialah Balai Raya Kampung Rekoh yang menempatkan 119 orang daripada 32 keluarga. Banjir di daerah itu melaku ekoran hujan lebat sejak petang Jumaat lalu menyebabkan air sungai melimpah ke kawasan kediaman penduduk.